Saya anggap yang sering tukar Perdana Menteri, yang sering tukar pemimpin itu dilakukan oleh Barisan Nasional. Dan bagi saya, itulah yang menjadikan demokrasi kita masih sihat, tidak menjadi diktator. Yang banyak kali tukar itu dalam UMNO sendiri. Nah, okey. Kita tukar pun tak mana ditukar. Kita tak ditukar. Kita tak macam Pakatan Rakyat di Selangor. Sanggup suruh paksa. Adun tak bersalah. Paksa suruh letak jawatan. Buat pilihan raya baru. Eh, kesian mana? Ah, kesian Bandar Tun Razak ni. Apa salah Bandar Tun Razak? Eh, kerana Bandar Tun Razak, kerana tak akur kepada perkataan kena perkataan rakyat. Kerana Bandar Tun Razak membuat perjanjian air tak rujuk kepada PKR. Pembeli PKR. Hari ni saya nak sabar ni. Saya baca kenyataan Menteri Besar Selangor telah menandatangani tiga kos apa ni highway. Katanya tidak merujuk kepada majlis PKR. Ini double standard. Kidat dibatalkan. Nanti dulu. Kidat dibatalkan perjanjian yang ini ditandatangani. Kalau itu prinsip mereka, saya tak tahu, saya bukan PKR. Kalau suatu keputusan penting dibuat, mesti dirujuk kepada majlis PKR. Macam mana yang kena pada Bandar Tun Razak, saya naik tak rujuk pada majlis PKR, dia kena pecat. Hari ini saya nak cabar. Kalau betul dibuat perjanjian terperujuk kepada Menteri PKR, Menteri Besar Selangor mesti dipecat. Buatlah rawang. Boleh jawab sekali. Sekarang tidak betul. Apa tak betul? Tidak betul. Apa yang tak betul? Okey. Yang tidak betul itu ialah bukan tak ada isu tidak merujuk kepada parti. Cuma apa yang disebut yang media ini mungkin ada sedikit silap ialah presiden minta MB Selangor untuk jelaskan perkara ini secara langsung kepada rakyat Selangor. Itu saja. PKR, saya ini baca kenyataan daripada Pandan, Seusaha Agung. Jangan nak pusing-pusing cakap. Yang Berhormat kata tadi, kita tukar mana menteri. Siapa yang tukar pemimpin? Menteri Besar. Kesian, Bandar Tun Razak. Dari Menteri Besar yang baik. Lepas tu tiba-tiba baru lepas pilihan raya, menang lebih banyak lagi. Menang lebih banyak lagi. Dulu menang kita, saya BN, dulu kita ada 20 kerusi. Kebijaksanaan Bandar Tun Razak, kami tinggal 12 kerusi saja. Begini hebat Menteri Besar pun kerana tak akur, kerana tak taat kepada pemimpin, pecat. Pecat. Nak kira zalim, Pakatan Rakyat lebih zalim daripada saya menyokong. Terima kasih. Ya. Saya jemput Bukit Katil.